akan datangkan, campakkan dengan kebenaran untuk membentras kebatilan. Fayyad mahuhu. Dan akan dihilangkan kebatilan itu bila kebenaran ditegakkan. Faidah wazahek dan sesungguhnya kebatilan itu akan menjadi sirna. Walakumul wa'il mimma tosifun akan celaka atas apa yang kamu sifatkan, yaitu tuduhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak yang uh, tidak benar. Walahu man fi sammawat wal ardhu wa man indahu la istagbirun an ibadatihi wa la yastahsirun dan ingatlah segala ada segala yang ada di langit dan di bumi adalah milik kepunyaan Allah jua dan malaikat-malaikat yang ada di sisinya tidak membesarkan diri dan tidak enggan daripada beribadah kepadanya dan tidak pula mereka merasa penat dan letih yusabbihunal-laila wan-nahara wala yafturun mereka beribadah kepada Allah ma -ma siang dan malam atau malam dan siang dan tidak berhenti-henti ya Allah kenapa dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman telah uh, milik Allah semua di langit dan di bumi dan semua yang ada di langit ya tergolongan para malaikat tidak sombong dalam menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala ya karena ada orang yang sombong dengan ibadahnya Bila orang sombong dengan hartanya, memang harta itu akan menguji seseorang uh, dengan kesombongan jawatan, kedudukan. Tapi yang pelik itu kalau orang merasa sombong dengan ibadah. Karena yang namanya orang beribadah itu selalunya akan melahirkan rasa tawaduk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Menghinakan diri di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi bila ibadah itu menyebabkan orang sombong, ini pelik bin ajaib. Yang seharusnya ibadah menambahkan rasa khusyuk rendah diri, justru ini sebaliknya. Bukankah dalam Al-Quran Allah menceritakan tentang makhluk yang banyak beribadah, namun dia sombong dengan ibadahnya, yaitu iblis. Wallah iblis ah, dia beribadah ahli ibadah iblis. Iblis ini di masa hidupnya di muka bumi, ibadahnya melebihi daripada seluruh bangsa jin. Sehingga diangkat bersama dengan para malaika. Kerana ibadahnya iblis berbandingkan malaikat, iblis ini makhluk yang ada hawa nafsu. Yang tercabar dalam beribadahnya, tidak seperti malaikat yang beribadah secara sifat semula jadi. Oleh sebab itu, iblis di kalangan malaikat dikatakan tawusul malaikat. Tawus, yakni yang terkemuka, yang tawus ini yang, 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 yang paling hebat. Dalam ibadah, hatta di kalangan malaikat. Hatta di kalangan malaikat iblis terbaik dalam ibadahnya. Namun problemnya iblis adalah takabur dengan ibadah. Bila seseorang tergelincir dengan takabur dengan ibadah, ini satu masalah besar kepada orang itu. Menjadi contoh tergelincirnya makhluk dengan sombong pada ibadah adalah iblis. Agar menjadi contoh kepada ahli ibadah yang lainnya supaya tak punya perangai macam iblis. Orang yang sombong dalam ibadah merasa dirinya aku ini lebih baik daripada orang lain, daripada yang minum arak, daripada yang kaki dadah, yang kaki minum, kaki perempuan. Jangan sekali-kali, jangan coba-coba melihat diri kita lebih baik daripada orang lain itu. Ayo dia bermaksiat kepada Allah. Ya, hari ini dia maksiat. Esok, awak hari ini ibadah. Esok, siapa boleh jamin? Faham tu? Izan dalam hal ini ibadah itu hendaklah dihayati untuk dicari hakikatnya, buahnya. Bukan untuk melihat diri lebih baik dibandingkan dengan orang lain yang tidak beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. Oleh hada, dalam kisah ada satu laki' bani Israel. Laki' yani orang yang nakal daripada golongan Bani Israel. Dengan satu lagi, orang yang saleh daripada golongan Bani Israel. Ini orang yang nakal, dia banyak berbuat dosa. So dia nak insaf, nak bertaubat. Dia datang bagi orang yang baik, ini yang ahli ibadah. Katanya aku nak bertaubat kepada Allah. Yang ahli ibadah tengok orang yang, yang laki ini yang banyak berbuat dosa. Merasa jijik tengok dengan dia. Engkau ni kaki maksiat kaki oh. dosa melihat dirinya itu suci. Berhampiran dengan orang yang berbuat maksiat tadi yang dianggap jijik dan kotor ataupun najis. Ya, orang macam ni yang takabur dengan ibadahnya. Orang macam ni yang apa sok sendiri dengan ibadahnya seakan kunci surga berada di tangannya dan ada buat gerimen dengan malaikat Ridwan. Nama aku dah ada di situ. Hey, mana tahu? Adakah dia jumpa dengan Malaikat Reduan? Malaikat Reduan bagi tahu kepada dia, engkau adalah orang pertama masuk syurga. Masih, ini orang-orang paling tertipu dengan ibadahnya. Lebih tertipu daripada orang tertipu dengan keduniaannya. Dianggap jijik oleh, oleh siapa? Oleh uh, orang yang ahli ibadah ini. Maka Allah subhanahu wa ta'ala turunkan wahyu kepada Nabi yang Allah utus di zaman itu bagi tahu kepada itu yang siapa namanya yang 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 berdosa yang nak bertaubat bagi tahu kepada dia dosanya sudah diampunkan oleh Allah karena azamnya untuk bertaubat jadi kosong dia punya sahifah, jati dan amalnya dihapus amal perbuatan dosanya bagi tahu kepada yang ahli ibadah tu dia punya amal baik yang sudah dicatat selama ini kosong juga. Dengan perangainya menghina kepada orang yang uh, ingin berubah, ingin berhijrah. Sama-sama kosong. Tapi beza, yang satu dikosongkan daripada dosa, yang satu dikosongkan daripada pahala. Dua-dua kosong. Kata Allah Subhanahu wa taala masing-masing mula amal daripada awal. So kedudukannya orang yang maksiat tadi dengan orang yang ibadah sama. Mula daripada start daripada awal untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah hinanya orang digugurkan oleh Allah pahalanya karena perbuatannya. Yaitu menganggap hebat dengan perbuatan baiknya.